ngurusin ini kalau calon aneh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ketinggalan ini. Soalnya Alif. Alhamdulillah sampun kini susu ini. Untuk kalau tertinggal nanti Alif nih susu ini. Mungkin jenis tinggal lagi apa? Insya Allah betul betul kata ini. Sampun berit Allah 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 nanti. Tidak boleh mengalih betul betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Kemungkinan sampai. Gitu, nampak bengkong yang tenang. Sampai subuh ini. Dan kalau calon ayu. Gitu. Sampai bengkong susu ayu.